berhormat Datuk Menteri Besar akan bacakan pemasyhuran. Ketahuilah oleh sekalian rakyat negeri Johor daripada segala peringkat bangsa dan negara, dan ketahuilah juga oleh sekalian yang berkenaan dengan negeri jajahan dan tanah air bumi, bahawa kebaru yang maha mulia Tuanku Ismail Ibni Almarhum Sultan Ibrahim telah menaiki tahta kerajaan dan telah mengangkat sumpah di dalam bilik singgasana di Istana Besar Johor, Johor Bahru pada pukul 9.20 malam Sabtu sehari bulan Zulkaedah tahun Hijratul Nabi sallallahu alaihi wasallam 1378 bersamaan dengan hitungan Masihi 8 hari bulan Mei 1999 di hadapan jemaah pangkuan negeri menjadi sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan Johor dan segala daerah taluknya menggantikan Sri Paduka ayahnya almarhum Kebahadur Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibnu Almarhum Sultan Abu Bakar.